Hai semua, hari ni saya nak unbox dua model terbaru daripada OnePlus, iaitu OnePlus 70 dan juga OnePlus 70 Pro. Kita akan lihat serba sedikit mengenai OnePlus 70 dan juga OnePlus 70 Pro ni. Okey, sebelum tu kita nak start dengan yang mana dulu? OnePlus 70 ataupun OnePlus 70 Pro? So kita akan start dengan OnePlus 70 dulu. 70 Pro ni kita akan letak tepi dulu. Okey, pada bahagian hadapan kotak OnePlus 70 ni ada kata-kata sikit pasal OnePlus 70 tu. Kemudian sebelah kanan ada dia punya nama phone, OnePlus 70, and then sebelah kiri ada logo OnePlus. Pada sebelah belakang ada sedikit info pasal phone ni, iaitu 8GB RAM dan juga 128GB storage. Phone dalam ni warna Glacier Blue. Kalau sebelum ni kita tengok kotak OnePlus warna putih, tapi pada kali ni OnePlus 70 kotak dia warna merah dan lebih tinggi. Okey, kita nak tengok apa yang ada kat dalam ni, so jom kita unbox. Okey, kat dalam dia ada satu box nipis, yang mana dekat dalam box tu ada dia punya SIM pin ejector. Packaging OnePlus ni tak pernah tak kemas. Dia punya SIM pin ejector pun diletakkan pada satu kertas keras yang eksklusif untuk SIM pin tu sendiri. Siap ada dia punya branding lagi. Okay, kemudian ada stiker untuk korang tampal kat mana korang suka, kat korang punya almari ke, laptop ke, ikut sekolah. Dan ada dia punya documentation. Menu ni selalu orang tak tengok pun, so kita letak tepi. And then ada phone, jadi kita tengok, kita letak tepi dulu. Okay, kemudian kita ada silicone case yang transparent, tapi dia tak lembut sangat. Dalam dia ada satu tekstur keras macam ni. So untuk protect phone korang, korang mesti pakai casing ni. Tapi casing ni simple je. Kalau korang nak casing yang lebih wow, korang kena beli sendiri. Okey, kemudian kita ada warp charger 30T. Sebelum ni kalau fast charge bagi OnePlus, diorang guna dash charge, tapi sekarang diorang dah tukar kepada warp charge. Okey, seterusnya kita ada kabel type A to type C. Kabel pun cantik. Kalau macam biasa kita tengok, kabel mesti warna hitam, tak apa warna putih. Tapi OnePlus kabel dia warna merah. Bila orang nampak je kabel warna merah, mesti dah tahu dah tu kabel OnePlus. Okey, beralih pula kepada OnePlus 70 Pro. Rasanya sama tak barang-barang yang kat dalam ni dengan OnePlus 70 tadi? Okey, nampak macam sama je. Dalam dia ada satu box nipis yang ada SIM tray ejector, documentation, semua tu. Phone kita letak tepi dulu, jadi kita tengok. Dia punya 30T warp charger. Okey, sama je dalam dia. Okey, beralih kepada phone pula. Pada tangan saya ni OnePlus 70. Dan ini OnePlus 70 Pro. Wow. Okey, first sekali yang paling obvious perbezaan antara OnePlus 70 dan juga OnePlus 70 Pro ni adalah dia punya kamera belakang. Bagi OnePlus 70, kamera dia bulat ikut trend-trend kamera smartphone sekarang. Bagi OnePlus 70 Pro pula, kamera dia vertical macam OnePlus yang sebelum ni. Pada tangan saya ni, OnePlus 70 Glacier Blue dan juga OnePlus 70 Pro Haze Blue. Walaupun kedua-dua ni berwarna biru, tapi warna dia ada sedikit berbeza. OnePlus 70 Pro ni warna dia lebih glossy. Manakala OnePlus 70 pula, warna dia nampak macam matte sikit. Personally, saya lebih prefer kepada OnePlus 70 sebab warna ni jarang sangat ada pada smartphone lain. OnePlus 70 Pro ni juga lagi tinggi daripada OnePlus 70, yang mana skrin OnePlus 70 Pro adalah 6.67, manakala 70 pula 6.55 inch je. Saiz skrin 70 Pro ni juga lagi luas sebab dia menggunakan pop-up selfie camera. Berbeza dengan 70 yang mana dia masih mengekalkan design selfie kamera pada notch skrin hadapan. Untuk sesetengah orang, dia akan rasa notch tu macam mengganggu. Tapi OnePlus 70 ni notch dia kecil je, so tak adalah mengganggu sangat pun.
Bahagian atas sama je ada mic, cuma OnePlus 70 Pro dia ada tempat untuk dia punya pop-up selfie camera. Okey, sebelah kanan sama je, ada power button, ada alert slider yang sangat nice. Android phone lain pun sepatutnya kena ada alert slider ni sebab dia sangatlah memudahkan. Okey, sebelah kiri pula sama je ada volume rocker. Okey, kat sebelah bawah pula ada dia punya Type-C port, speaker. By the way, phone ni dua-dua dual stereo speaker yang menjanjikan korang audio yang sangat nice. Selain tu dekat bawah ada juga dia punya SIM tray slot. Okay, kita nak tengok dia jenis apa. Okay, bagi OnePlus 70, dual nano SIM, tak ada slot untuk memory card. Untuk OnePlus 70 Pro pula sama juga, tak ada tempat untuk memory card juga. Dan sorry to say yang OnePlus 70 series ni tak ada audio jack 3.5mm. Saya rasa kedua-dua phone ni just nice je bila pegang. Cuma korang kena pakai casing sebab dia macam agak licin sikit. Lagipun kamera OnePlus 70 kat belakang ni dia agak tebal sikit, so lagi selamat kalau korang pakai casing. Apa lagi korang nak tahu mengenai OnePlus 70 series ni? Tinggalkan komen dekat ruangan bawah. Nantikan video yang lebih detail mengenai OnePlus 70 dan juga OnePlus 70 Pro ni. So korang kena klik loceng kat bawah untuk notifikasi video yang seterusnya. Yang nak dapatkan phone ni, korang boleh layari website DirectD. Jangan lupa subscribe channel DirectDMedia. Thank you for watching. Jumpa lagi. Bye.